Selamat datang ke channel Agdi Aminuddin. Pada video kali ini, saya nak kongsi kepada anda berkenaan dengan cara untuk download bacaan ayat Al-Quran dalam MP3 guna Telegram. Jom kita tengok macam mana caranya. Apps Telegram, search Islamic Quran Board, klik start. Contohnya nak pilih Ustaz Zamri, Surah Al-Mulk. Bismillahirrahmanirrahim. Tada, mudah je kan? Islamic Quran Board ni kita boleh pilih nak dengar suara siapa dan surah apa. Ni memangnya wajibkan untuk ada dalam Telegram kita. Bukan apa, kelebihan pakai Telegram ni kalau kita play music MP3 dalam tu dan kemudian kita keluar dari apps, music tu still play di handphone kita. So sambil bekerja boleh dengar ayat-ayat Al-Quran. Pasti? Masih dengar lagi kan? Wal azizul ghafur.